but okay. Amazing Race Asia. Ipeng has to open the durian. Ini macam potong tembikar je weh. Dia tak buka habis ni aku pak macam mana. Oh my goodness. Semua gelak kat Ipeng. Tak buka habis. Letak kat blok weh. Batam, apa komen Batam? Baik. Ini export buka ke export market? Macam mana ada harapan nak jadi tukang buka profesional Pak Tau? Ada nampak okay. Ada potensi yang baik. Ada bakat eh. Puluh jari. Semua. Tahu dah. Buat satu. Yang pun. Buka sini. Buka sini. Buka satu. Nak tengok. Okey sedikit. Takut. Sedikit kental ya di situ. Pak Tau apa komen Pak Tau dengan Tam? Tapi hampir berjaya tapi hampir, tidak hampir berjaya. Berjaya, ya. Kita tunggu dan kita lihat. Gaya. Wah, payah nak makan ni. Hei, dia tu apa? Gaya dah. Gaya dah. Senyum sikit. Hampir-hampir dah tu. Pilih host TV show eh. Fidaus professional, Fidaus. Oh, no, no. Hello. Okay. So, lama saya orang tengok ni. Masa pleasure pula kan. Orang nak. Sekejap. Tak ada kan. Dia ada pre-wedding photography. Oh, hampir. Hampir. Masih lagi hampir. Oh. All the way, all the way. Oh. Tepukan gemuruh. Untuk saudara kita dari Sabah. Welcome again next Tuesday. Wakil Sabah. Akhirnya berjaya dengan baik. Ma, makan ma. First durian ma. Expert apa? Sure. Ikut expert apa? Tengok expert macam mana. Ikut expert lah. Potong. Ada durian. Eh, makan lah. 2 minit guna video ni tau tak? Kenapa ada ini. Oh, kena cut. There you go. Okay. Dia angkat tak kat meja dia orang tu kalau dia nak bawa meja. Alright. First, I did that for you.